Okey, Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Ashmawi Ramli. So, kepada anda semua, terima kasih kerana singgah di channel Ashmawi Ramli. So, kita akan bincangkan tentang Tottenham Hotspur menentang Manchester City. So, ini merupakan peluang keemasan untuk Tottenham Hotspur berada di kemuncak Liga, di mana sekarang mereka berada di nombor 2. Dan lepas ni kalau kata diorang menang game Ahad pagi nanti, so diorang akan naik ke tangga nombor 1. So atas kita ada Leicester City, tapi diorang punya game hari Ahad malam, jadi diorang ada beberapa jam untuk tengok Spurs dekat atas. Okay, so kita pergi kepada 5 game terakhir untuk kedua-dua pasukan. Spurs telah pun mencatat 4 kemenangan dan 1 kekalahan di dalam semua kejohanan termasuk UEFA Europa League. So di mana kekalahan itu diorang telah pun kalah dengan Royal Antwerp 1-0. Okey, tapi tak apa. Yang kalah yang lepas kita settle biarkan lepas. Okey. So untuk Manchester City kita dapat lihat 5 rekod terakhir diorang 3 kemenangan dan 2 seri, termasuklah game sebelum UEFA Nations League habis hari tu. City datang lawan dengan Liverpool. Okey. Okey, kita pergi kepada head to head match. Okey, daripada 5 game terakhir yang Spurs menentang Manchester City sejak daripada tahun 2019, so masing-masing mencatatkan persentage banyak 50-50 kalau kita boleh katakan. Sebabnya Spurs telah pun catat 2 kemenangan dan City mencatatkan 2 kemenangan dan 1 seri. So maksudnya kita tak boleh nak agak sangat dalam 5 game terakhir ni. So nak kata Spurs boleh menang pun susah, nak kata City pun menang pun susah. So kita game ni memang satu game yang kita tak boleh nak nafikan. Memang kalau kata dua-dua pasukan memerlukan kemenangan sebab ni pun masih awal. And then kalau kita tengok City pun masih dekat bawah Liga. And then Spurs, dia kalau menang dia akan teruskan momentum diorang untuk terus berada di kemuncak Liga. Kita tengok kepada dua-dua pasukan. Kita mulakan dengan Spurs. Kalau kita ikutkan Matt Doherty telah pun test positif COVID. So for sure 100% yang dia takkan diturunkan lawan City pada minggu ini. And then Eric Lamela dia still dalam injury. So Eric Lamela out, Steven Bergwijn dan juga Jeff Pat Tanganga. Tapi kalau ikutkan daripada berita daripada Spurs sendiri, Mourinho cakap yang Tanganga dan juga Bergwijn still dalam pemerhatian dia untuk diturunkan lawan Man City. Tapi itu bagi aku, kita tak tahu juga. Tapi aku rasa kalau harap-harap pun dekat bahagian reserve pun okay, standby. Sebab kita ada first E. So kita harap first E kita dapat perform dengan baik lah. Kalau kata andai kata first E tak perform, baru boleh masuk diorang. Bagi aku lah, sebab still diorang tak fit 100%. So untuk Manchester City pula, Nathan Ake, Benjamin Mendy, Fernandinho dan juga Zinchenko. So ada 4 orang ni, boleh kata key player juga, Fernandinho dan juga Benjamin Mendy. Tapi masing-masing out still, dalam kira tak diturunkan untuk game kali ni. Tapi tak apa, diorang still ada squad depth yang bagus lagi. Okay, so kita tengok. Okay, untuk formasi yang akan dijangka diturunkan menentang Manchester City, so Spurs akan turunkan 4-1-4-1. Okay, di mana goalkeeper kita biasa kita turunkan Captain Marvel kita, Hugo Lloris. And then centre back, aku anggarkan dia akan turunkan Eric Dyer dan juga pair dengan Toby Alderweireld. Sebabnya Davinson Sanchez hari tu beberapa game dia kurang perform bagi aku. So jadi aku rasa aku anggaran dia akan turunkan Eric Dyer dengan Toby Alderweireld. Walaupun Eric Dyer hari baru-baru ni lawan time dia main England tu pun dia ada buat mistake. Tapi biasalah, main bola kan, dia memang ada mistake. So harap-harap dia boleh recover dengan baik waktu game lawan City nanti. And then kita sebelah kanan right back kita ada Sergio Aurier. Sebabkan Matt Doherty dah test positif COVID, so dia takkan main. So automatically Aurier akan main belah kanan. So left back sama ada Ben Davies dan juga Reguilon. Takkan kita nak masuk ke Ben Davies. Sergio Reguilon, transfer market yang paling berbaloi yang Spurs telah pun beli setakat ni. Dia dan juga Pierre-Emerick Højbjerg, pendapat aku lah, memang berbaloi. Sebab kita memang left back kita memang still, selepas ketiadaan Danny Rose, bagi aku pun tak tahu kenapa Spurs jual Danny Rose. Tapi bagi aku sebenarnya dia left back yang bagus. Walaupun kadang-kadang tu ada silly mistake tu, itu normal lah. Kita main bola sepak tak ada yang perfect. Okay, so kita teruskan dengan, okay, kita ada defensive midfield. So holding midfield kita ada Pierre-Emerick Højbjerg. So setakat ni memang daripada sejak first game dia main untuk Spurs, aku nampak dia punya effect untuk Spurs tu sangat membantu. Okay, sebelum ni kita ada Harry Winks ataupun Eric Dyer bermain di posisi itu, holding midfield. Tapi kalau kita tengok Harry Winks pun ada banyak mistake, and then dia banyak collect bola, tapi dia
of position banyak. So kalau macam Højbjerg ni dia akan main lebih kepada defensive and holding midfield, di mana kalau kata attacking fullback daripada Aurier dan juga Regulon naik, so dia akan drop untuk covering bahagian centre back. Okay, and then kita tengok, okay, kita teruskan kepada center midfield. Kita ada Tanguy Ndombele dan juga, okay, satu lagi ni still teka-teki sama ada Moussa Sissoko ataupun Giovanni Lo Celso akan diturunkan. Kerana kalau kita tengok Lo Celso baru-baru ni dekat Liga, masa dia main kat Argentina tu memang dia perform. Okay, tengok Argentina perform. So kemungkinan besar dia akan diturunkan, ataupun Moussa Sissoko lebih kepada supporting untuk defensif. So depend daripada attacking Mourinho, kita tengok. Tapi tak kisah pun antara dua ni akan diturunkan. Okay, ramai yang kata Bale akan turun, tapi pendapat aku rasa sebab baru-baru ni dia still nampak dia tengah nak dapatkan momentum untuk main first E. Tapi aku rasa untuk game high intensity lawan City ni, aku rasa better kita letak Lucas Moura dulu, sebab kita bagi peluang. Lucas Moura pun bila kita bagi peluang banyak juga dia perform. And then left wing dan center forward, of course Harry Kane dan juga Son Heung-min. Itu kombinasi yang tak dapat dinafikan lagi lah. So mereka antara kombinasi terbaik di EPL setakat ni. Kalau kita tengok pada statistik pun, dia orang di tangga yang kedua Premier League best goal and assist all season. Okay, dari segi tactical dan juga gameplay Spurs dan juga City ni, kalau kita nak lihat, kalau atas kertas memang kebiasaannya Spurs akan gunakan attacking fullback. So left back dan right back diorang akan selalu overlap ke depan, and then Højbjerg akan drop between the centre back untuk create the game, and then Lo Celso ataupun Ndombele. So Ndombele dan juga Lo Celso, peranan diorang ni hampir sama, sebab diorang akan lebih support untuk attacking. Itu yang depends juga kepada tactical Mourinho. Kalau Mourinho kita perlu menyerang, ini aku rasa Lo Celso akan dimasukkan dulu. Kalau dia nak tengok, kita nak baca game dulu, aku rasa Sissoko akan start. And then kita akan tengok, biasanya untuk tactical season ni, sebelum ni Mourinho orang cakap dia gunakan park the bus. Okay, sejak dia masuk Spurs ni, aku nampak memang ada perubahan sejak Pochettino tinggalkan Spurs. So dia punya lebih, kalau ikutkan percentage untuk attacking tu lebih tinggi untuk season ni, di mana dia berjaya untuk menggunakan kebolehan Harry Kane. Di mana sekarang dia banyak, Harry Kane dulu dia banyak skor, tapi untuk season ni kalau kita tengok beberapa game ni, dia banyak buat hantaran, tapi dia still score. Cumanya percentage untuk assist tu lebih kepada Son Heung-min ataupun Bale ataupun line up. Untuk Manchester City, kita ada diorang, aku predict diorang akan guna 4-5-1, di mana penjaga gol of course Edison Moraes, okay, dengan tatu dia. And then centre back pair Aymeric Laporte akan pair dengan Ruben Dias. So Ruben Dias pun memberikan peranan yang besar untuk City selepas dia orang banyak kali defending problem before this. So tapi lepas Otamendi dah berhijrah ke pasukan lain, dan aku rasa Ruben Dias ni merupakan satu penyelamat untuk Manchester City lah. Okay, and then kita ada sebelah kanan, kita ada Kyle Walker right back, and then left back Mendy tak boleh main, of course Cancelo pun game sebelum ni pun dia banyak perform untuk City. And then, okay, untuk defensive midfield of course Rodri akan main holding. Center midfield kita ada Ilkay Gundogan dan juga Kevin De Bruyne. So untuk City, kalau De Bruyne perform, masak untuk Spurs untuk jaga dia. Tapi aku yakin yang Højbjerg akan menjadi tunjang untuk Spurs untuk kekang De Bruyne. So apa-apa pun kita akan tengok game nanti. Aku pun tak sabar nak tengok game tu. Okay, and then kita ada sebahagian, okay, wing belah kanan ni pun agak menarik, Ferran Torres. Walaupun pembelian Ferran Torres ni kita tak jangka pun, tak dengar pun, tak tahu dia dah beli. Tapi sekarang ni dia dah menunjukkan satu persembahan yang baik, di mana Mahrez pun dapat diketepikan oleh Guardiola. Jadi kita tengok game ni, sebab dekat masa dia main untuk international pun memang perform. Main untuk Spain memang baik. So dia banyak create peluang. So baru-baru ni pun Spain kalahkan Jerman 6-0. Macam mana tu fans Jerman. Okay, and then untuk left wing, kembalinya Sergio Aguero dan juga Raheem Sterling di squad. Untuk left wing, Sterling akan start. Of course Sterling memang akan start lah, sebab memang dia son lah untuk Pep. And then center forward, ni ada kemungkinan sama ada Aguero akan diturunkan ataupun Gabriel Jesus. Kerana kalau ikutkan Aguero pun dah, kalau dia dah join training, so dia dah fit. Cumanya
Gabriel Jesus tengah perform sekarang. So dia telah pun involve dengan beberapa game ni. Yang sebelum ni Aguero injured, so memang dia memberikan impact yang besar kepada City juga. And then last prediction untuk game Spurs lawan City, aku predict Spurs menang 2-1. Sekian kepada peminat-peminat Spurs, jangan lupa like dan juga subscribe, share juga video ni, okay? Jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum.